tangannya. Ini tangannya dulu. Pegang aja Messi sama Ronaldo. Pegang aja. Bilang. Kanan. Tuh. Dua. Tiga. Sila. Kiri. Satu. Dua. Tiga. Silang. Atas. Lalu. Dua. Tiga. Silang. Kiri. Satu. Dua. Tiga. Silang. Satu. Dua. Tiga. Belakang. Set. Bawa ke depan. Dulu. Ya. Bawa ke depan. Dulu. Bawa ke depan. Ke depan. Ke belakang. Belakang lagi. Putar. Putar. Baru hormat. Hormat. Siap. Jangan kayak tadi, Sat. Tuh, titik. Satu, dua, titik. Tiga, titik. Empat, titik. Lima, titik. Enam, titik. Tujuh, titik. Hapal kan? Iya. Terusnya begini. Ini aja, Ram. Teng, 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 teng. Lihat terus. Ya. Oke. Silang, silang. Dari satu, dua, silang. Silang. Duduk. Duduk. Satu, dua, tiga. Ini, langsung ini. Langsung ke samping. Ambil ke depan, silang. Ke belakang lagi. Putar, tangannya. Terus. Hormat. Hormat. Ya. Ah. Kanan. Kakinya putar, ke belakang. Dua. Tiga, ya. Silang. Udah. Silang lagi. Dua. Tiga. Silang lagi. Silang lagi. Atas. Satu, dua. Tiga. Silang lagi. Kiri. Atas. Satu. Dua. Tiga. Silang ke depan. Terus. Ding, ding, ding. Oke. Dua. Tiga. Lalu sini. Masuk ke belakang. Ke depan, silang. Belakang lagi. Putar tangannya. Ambil ke depan, hormat. Oke. Satu, dua, tiga. Ke depan, tengah, belakang. Eh, salah. Depan, tengah, belakang. Bukan gini-gini ya. Ayo, ulang. Oke. Nah, gitu. Oke, ya ulang. Oke. Lagi silang. Silang. Tengah belakang. Silang lagi, ganti tangan kiri. Dep. Silang. Silang. Kayak ini. Nah, satu. Tiga kali. Dua. Satu. Dua. Silang lagi. Kiri. Satu. Tiga kali. Dua. Tiga. Satu. Silang. Silang. Gini. Ke atas. Putar. Putar. Dua kali. Dua kali. Silang. Ganti tangan. Putar lagi. Silang. Depan. Ini kita. Sini kali ya. Apa yang gendong ini? Ayo lari.
lembut, merah. Thank you.